tak ada ni. Apa dia kata? Kita dekat Menara Kuala Lumpur guys. Kat sini ada banyak jual souvenir. Boleh beli. Kita pergi kain. Okay. Berjalan-jalan. Pusing-pusing barang-barang. Apa ni jual brooch. Ada restoran. Tapi ni bukan berputar. Tapi dia mogul mahal. Mahal mogul dia. Tu ada perform. Itu kedai souvenir. Okay, jom. Malaysia, iftar Ramadhan mega view. Okay, jom kita tengok view dia macam mana. Kita tengoklah. Biasalah ini meja. Ada dia.
sangat lah tuan-tuan. Yang best pergi jauh, semua jalan sedang hangat di meja jam ya tuan-tuan. Inilah Madurai Kuala Lumpur. Okay, so kejap lagi kita tengok apakah menunya. Tak lagi lah. Okay, biasa je.